Hai guys, hari ini saya telah R&D satu resipi nasi lemak yang simple dan sedap. So ini adalah bahan-bahannya, satu pot beras. Okey, first sekali kita masukkan minyak, lepas tu kita masukkan bawang ros dengan halia, tumis sekejap. Lepas tu kita masukkan beras yang telah dibasuh, kita kacau-kacau sekejap. Lepas tu kita masukkan satu cawan santan yang dicampur dengan air. Lepas tu kita kacau sekejap dan kita masukkan lagi satu cawan air. Kita kacau-kacau sekejap, lepas tu kita dah boleh alihkan ke dalam periuk nasi. Lepas tu kita boleh masukkan garam secukup rasa dan kacau-kacau sekejap. Masukkan daun pandan. Lepas tu kita masukkan serai yang telah diketuk. Okey, lepas tu kita dah boleh masak guna periuk nasi elektrik, and then kita tunggu sampai dia masak, kita buka and then kita gembul sekejap. Lepas gembul kita kena tutup balik. Lepas dah tutup balik tu kita buka balik, alhamdulillah dah siap. So korang boleh nampak nasi ni dimasak